ada yang kekuang pada kena apa tak lain tiba. Oya biadam kerana sali waling. Kanan nanti minit sunta kanan tika karan dunna na muka dewi ni. Anak kada puli kala kani beli ke putala wantar pelak kosti nak ada nama. Api tama yang jiwite hamben hamai kami api tayo unta mai ba. Api tapi kila inne api biterai. Kanda, ayah kia pangko. Ini tapi muka dewi ni kila. Ada perlu asyik aku na. Kuna ada pasal sorry kena taran leisi ni berat dah dah gan bagi le tamu sini dengan teren nanti. Dan semua itu tamu sini cerita kerana bagi le.